Jadi soalan dia tanya, the stop smoking info line helps smokers to deal with the following, except. Jadi the stop smoking info line helps smokers to deal with the following, except. Jadi antara tiga ini yang mana satu tidak dibantu oleh stop smoking info line. Yang pertama sekali ialah willingness to quit smoking, financial difficulty arising from smoking related illness, dan psychological dependency on cigarettes. Alright, jadi ditanya antara tiga ini yang mana satu tidak dibantu oleh hotline itu. Dan dekat sini dia ada bagi sedikit sedikit vocabulary lah kalau ada yang tidak faham ya. Alright, jadi dekat sini kita tengok, okay, willingness to quit smoking. Kan ada dekat situ ya, stop smoking ada dekat situ, quit the habit pun ada dekat situ. Jadi A ni betul. B, financial difficulty arising from smoking related illness. Kalau kita tengok dekat sini, financial difficulty bermaksud kesusahan keuangan ya, kesusahan keuangan tidak disebut dekat dalam iklan ini. Ya, jadi untuk nombor satu jawapan dia ialah B. Aku kita tengok C, psychological dependency on cigarettes. Dependency bermaksud ketagihan ya. Dependency ni bermaksud ketagihan. Jadi kalau pelajar tidak tahu apa maksud dependency, dependency ni bermaksud ketagihan. Ataupun kalau bukan cerita tentang ketagihan, pergantungan ya, ketagihan atau pergantungan. Jadi C ni pun nampak tak, help you quit the habit. Jadi itulah maksudnya psychological dependency, ketagihan atau pergantungan kepada rokok. Jadi dia A dengan C, klinik tu boleh tolong. Yang B, klinik tu tidak boleh tolong kerana dia tak membantu dalam hal-hal keuangan. Alright. Again, kalau ada soalan, tolong guna feature angkat tangan tu ya. Alright, question number 2. Ini ialah sebuah keratan news. Nilai, Monday, a lorry laden with bottles of automobile lubricant skidded and overturned at kilometer 222 of the North-South Highway near Nilai, Negeri Sembilan late last night. The 5-ton lorry was heading towards Malacca from Rawang when the accident occurred at 10:30 p.m. The driver and his attendant sustained minor injuries and were given outpatient treatment at the Seremban General Hospital. The impact of the accident broke many bottles of lubricant, which made the highway slippery. Firemen from Nilai took 3 hours to clean out the spill. Okay. Nombor 2 soalan nombor 2 tanya where did the accident occur? Ya, di mana kemalangan itu terjadi? Okay. A kata on the North-South Highway, B kata in Nilai, C kata in Melaka. Okay. First kali kita tahu bahawa C ni dah confirm salah. C memang dah salah sebab dia bukannya Melaka ya, dia di Negeri Sembilan. Tetapi A kata on the North-South Highway. Betul, on the North-South Highway. B kata in Nilai. Jadi yang mana satu betul? Yang mana satu tepat? Pelajar. What do you think, class? A ke B? Dan kenapa jawapan kamu A atau B? Any ideas, class?
Ada idea tak? Sebab kalau kita tengok daripada teks itu sahaja, A pun betul, B pun betul. Ya, dua-dua pun ditulis dekat dalam artikel itu. Jadi yang mana satu? Yang mana satu jawapan dia? A atau B? What do you think, class? Apa dia? Kalau tak boleh pakai tak boleh pakai mic, pakai message pun boleh. Not a problem. Mana satu jawapan dia? A atau B? Any ideas, class? B. Kenapa A salah? Fatihah. Kenapa A salah Fatihah? C kita tahu dah salah. Tapi kenapa A salah? Sedangkan dekat dalam artikel tu dia dah tulis dah. Ada dekat situ, North South Highway. Jadi kenapa kamu rasa A salah? Ada idea tak? Mungkin ada pelajar lain ke? Ada yang ada jawapan? Okey. Ada pelajar yang jawab A. Kalau kamu jawab A, kenapa B salah? Jom kita bincang. Sebab near nilai. Jadi kalau sebab near nilai, dia bukannya at nilai. Macam tu. Dia bukannya in nilai. Okey. Jawapan dia ialah A. On the North-South Highway. Sebab jawapan B salah. Jawapan B salah sebab dekat dalam teks ini dia tulis near nilai. Ya. Dia tulis near nilai. Dia tidak tulis in nilai. Near tu berdekatan ya, bukannya in. Jadi jawapan B salah sebab dia ada in. Ya, sebab dia ada in. Itu yang menyebabkan dia salah. Jadi apabila kamu jawab soalan macam ini, you have to pay attention lah. Ya, beza antara near dengan in. Dekat sini, soalan nombor 2 ya. Okey, ada masalah tak? Kalau ada masalah boleh angkat tangan ya. Alright. Number 3. SMK Jalan Besar, Mersing, Johor. Good news for movie addicts. Ini BI. Kita akan buat 2 masa bahasa Inggeris malam ini insya-Allah. Alright. Good news for movie addicts. Having nothing to do on a Friday afternoon will make anyone miserable. But for just RM1, you can now watch box office hits and the latest English movies at our school's AVA room. This would be a good opportunity to improve your English. Come and find out what's on this week at 2:30 p.m. Be there or be square. Alright, jadi iklan ni ialah kata bahawa kalau pelajar tak ada apa nak buat hari Jumaat nampak macam lepas main Jumaat lah kan, pukul 2:30, boleh pergi sekolah, bayar tiket RM1, kemudian dia ada movie ya. Dia ada movie.
Soalan ditanya, the advertisement was put up in a secondary school. Which society or club would have most probably put up the advertisement? Jadi dekat sini dia tanya antara A, B dengan C, kelab yang mana satu yang berkemungkinan paling besar untuk untuk membuat dan meletakkan iklan macam ini. The Drama Society, the Recreational Club, or the English Language Society. Drama, recreation ataupun language. Sekejap ya. Alright. Okay, dekat sini kita tengok tiga jenis club dia, the Drama Society, the Recreational Club atau the English Language Society. Drama fokus kepada drama lah ya. Apa nama itu? Recreation dan language. Jadi pelajar berasa yang mana satu berkemungkinan paling besar untuk meletakkan, untuk membuat program jenis macam ni. Ada pelajar yang jawab C. Kenapa jawab C? Why do you think C? Ya, sebab this would be a good opportunity to improve your English. Ya. Jadi sebenarnya dia buat program ini kan, dia tunjuk movie-movie bahasa Inggeris sebagai peluang untuk pelajar mendedahkan diri kepada media bahasa Inggeris ya. Sebenarnya macam mana kita tahu? Sebab dia tulis dekat sini, this would be a good opportunity to improve your English. Inilah sebab dia buat program ini. Jadi the answer is C. Alright, very good. Next, favorite activities among mothers. Ni ialah sebuah graf ya. Ada 5 aktiviti dan ada numbers dia lah. Singing karaoke, baking cakes, yoga, watching drama and knitting. What can we conclude from the bar graph about favorite activities among mothers? A. Most mothers do not like to sing karaoke. Salah ya, sebab yang karaoke lah number yang paling tinggi sekali, iaitu 35 orang. Ya, daripada 35, 50, ni daripada 100 orang ya. Daripada 100 orang ibu, 35 orang minat singing karaoke. Jadi A salah. Most mothers prefer watching drama than knitting. Watching drama 25 orang, knitting 5 orang. Jadi mungkin B ini betul. Most mothers like to do yoga than watching dramas. Tetapi C salah sebab number watching drama lebih tinggi daripada doing yoga. And so the answer is B. The answer is B. Harapnya tak ada masalah lah dekat situ. Dia cuma bandingkan number sahaja ya. Right. Number 5. Warning. No trespassing. Beware of dog. Which of the following tips is correct? A. You need to get the owner's permission before entering the property. B. You need to warn the owner's permission before entering the property. Or C. You need to get the dog's permission before entering the property. Yang ini selagi kamu faham apa yang dia cuba nak cakap tu, kamu dah boleh jawab kan? Jawapannya of course lah A. Mesti dapat permission pemilik dia ya. Pemilik dia yang akan tolong handle anjing itu. Kalau tidak, kalau pemilik itu tak ada dekat situ, kamu masuk juga kawasan tu, memang kena attack lah. B salah sebab warn the owner's permission. Owner's permission tu bukannya sesuatu yang kita boleh warn. Warn ini maksudnya
Apa ya masuk warn? Memberi amaran ya. Warn ini maksudnya memberi amaran. Kita tak perlu memberi amaran kepada pemilik itu ataupun pemilik itu punya izin ya. Tak perlu. Dan of course lah tak perlu dapatkan izin anjing itu. Anjing itu tidak berkemampuan untuk memberi izin. Dia cuma tahu dia nampak orang dia tak kenal dia gigit. Jadi jawapan dia ialah A. Right. Number 6. Ini ialah sebuah iklan untuk Active Club. This is your opportunity to be part of the town's most active club. If you love sports, join us. The membership is only RM50 monthly. Oh, mahal ya, RM50 sebulan. Kan? Mahal juga kan sebenarnya kan? RM50 sebulan kan? Kalau RM50 setahun tu, iyalah, tak adalah mahal sangat. Tapi RM50 sebulan. Banyak tu. Benefits: enjoy unlimited use of sports facilities in our centre. Oh, dia ada centre dia, patutlah dia mahal sikit. And then take part in exciting competitions and activities that will be organised. Get a free t-shirt if you apply before 30th of July. If you recommend a friend to our club, you will get 2 months free membership. Membership is not transferable. The club is not open to non-members. Alright, first kali, apa maksud transferable class? Dia datang daripada perkataan transfer dengan able. Apa maksudnya transferable? Apa maksud dia? Transferable. Transfer bermaksud pindah milik ya, pindah. Kemudian able bermaksud boleh. Jadi transferable ni bermaksud boleh dipindah. Ataupun dalam konteks ini maksudnya boleh dipindah milik lah ya. Boleh dipindah milik. Maksudnya kalau kita member kepada kelab ini dan kita nak pindah, kita dah bayar dah tetapi kita dah tak mahu, kita nak pindah kepada orang lain, tak boleh. Itu maksudnya ya. Alright. Which statement is true about Active Club? Members will get to use the facilities all of the time. You can bring a non-member friend along when using the facilities. Anyone can benefit from the membership. Rasanya yang mana true? A, B atau C? Yang mana satu betul? A, B atau C? Dia punya key dia dekat sini ialah the club is not open to non-members. Maksudnya kalau bukan ahli tidak boleh pakai. Ya, kalau bukan ahli kamu tidak boleh pakai facility club ini. Jadi rasanya yang mana satu? A, B atau C? Kelas. Dekat sini members will get to use the facilities all of the time ya. Kan? Ya, Alia Maisarah. Kenapa Alia? I'm not sure. Sebelum ni tulis tak kehadiran? Cikgu tak pasti. Sebelum ni tulis ya? cikgu. Kejap lagi pukul 9 kejap lagi kita tulis kehadirannya. Apa nama itu supaya nak bagi peluang ada kalau ada pelajar yang lewat masuk ke ya. Lagi pukul 9 kejap lagi kita cikgu minta kamu tulis kehadiran. Alright. So macam mana? Apa namanya? Dia kata sini all of the time. Macam mana kamu tahu all of the time? Mana bukti dia?
Mana bukti dia yang kata bahawa all of the time? Ya, perkataan unlimited. Unlimited. Itu maksudnya ya. Unlimited. Jadi sebenarnya jawapan dia ialah A. All of the time maksudnya unlimited lah. Tak kisahlah. Kalau kamu nak masuk situ pukul 2 pagi pun, dia mesti bagi. Sebab dah tulis dekat situ unlimited. Tidak terhad. B salah sebab kalau non-members, not open. Ya, not open. Kemudian C salah sebab membership is not transferable. Tidak boleh dipindah milik. Jadi bukannya anyone. Kalau kamu register, kamu yang boleh masuk. Katalah kamu register, katalah kamu dapat kad kan. Kemudian adik kamu nak pakai. Kemudian kamu bagi kad kamu dekat adik kamu. Jadi adik kamu tidak boleh guna tempat itu. Sebab dekat dalam kad tu ada gambar dan nama kamu. Ya. Itu maksud dia. Jadi jawapan dia ialah A. B salah, C salah. Okey. Soalan nombor 7. Alright. Di sini kita nampak weather forecast ya. Ni apa namanya? Ramalan cuaca ya, ramalan cuaca. Tak dapat? Tak dapat maksudnya? Apa maksud tak dapat? Pelajar lain masalah ke? Okey je. Pelajar yang lain ada masalah tak? Apa nama itu? Kalau Midah, kalau Midah Zamri ada masalah, cuba refresh page. Ya, cuba refresh page itu. Sebab student yang lain tak nampak macam mana masalah pun. Alright, jadi ini ialah contoh sebuah ramalan cuaca. Kejap okay. Precipitation ni ialah maksudnya bukannya dia macam mana nak terangkan dia macam kalau tempat tu cukup air, boleh hujan ke tidak? Dia macam tu. Maksudnya, kalau tempat tu cukup air, boleh hujan ke tidak? Itu maksudnya. Precipitation. Ya, maksudnya kalau macam tempat tu sangat basah, kan? Macam tempat tu ada banyak sungai, ataupun dia dekat dengan laut, kan? Ataupun dia dekat dengan air terjun ke, maka air kan dia ada banyak, kena sejat naik atas kan? Itu ialah precipitation yang tinggi. Macam Malaysia ni memang precipitation yang tinggi lah. Kita dikelilingi dengan laut dan kita ada banyak sungai. Itu maksudnya precipitation ya. Precipitation ni maksudnya kalau cukup air dekat udara, berapa peratus hujan. Macam kita memang 100%. Kalau cukup aja air dekat atas, terus hujan. Memang tak ada chance untuk dia tak hujan. Macam itulah lebih kurang. Itu kefahaman cikgu lah. Ya, kemungkinan untuk hujan, itu maksud dia. Alright. Jadi, ini ialah contoh sebuah ramalan cuaca untuk Keluang Johor. Ya, 31 degree Celsius dan dia tak tulis berapa Fahrenheit. Cuaca thunderstorm. Memang hujan lah ya. Ribut petir. Kemudian humidity 84%, wind 8 km per hour. Alright. From the weather forecast, we can predict that A, it will snow on Saturday. Memang salah lah. Ya, memang tak ada salji Malaysia ni. Okay, B atau C, it will rain slightly on Saturday
or it will rain heavily on Saturday. What do you think, class? Kalau ramalan cuaca tu kata thunderstorm dengan precipitation 100%, slightly atau heavily? Ya, C lah ya, heavily, sebab bukan sahaja precipitation dia 100%, tetapi tak apa cuaca dia sebenarnya inilah dia punya main apa? Ini dia main clue dia ya, thunder storm. Kalau ribut tu, ya, kalau ribut tu memang tak, memang biasanya hujan dia akan lebat sekali lah ya. Jadi jawapan dia ialah C. Okay. Alright. Cikgu nak guna tanda sekejap. Tengok apa, baca yang soalan nombor 8 ni ya. Sekejap. Cikgu ya, tak balik kejap lagi. InsyaAllah. Okay, we are back. Alright, ini ialah dialog antara Puan Sarimah dan Akmal. Puan Sarimah tanya, tell me what happened. Akmal kata, I queued up at the noodle stall and bought a bowl of noodle soup. When I was taking the noodle soup to a table, someone knocked my arm from behind. The bowl fell and the soup splashed onto my leg. Did you see who knocked you? Puan Sarimah tanya. Akmal kata, no, but when I turned around, she was behind me. Shariha kata, that doesn't mean I knocked you. Did I say that you were the one? And then, all right, stop the argument. Akmal, go and wash up first before I take both of you to the principal's office. All right.
From the dialogue, we can conclude. Conclude ni maksudnya rumuskan ya, rumuskan. Kita boleh rumuskan bahawa A. Syahirah was the one who knocked Akmal's arm. B. The incident happened in the school canteen. Or C. The incident happened during recess time. Alright. Jadi dekat sini ada ada kejadian lah ya. Akmal dia punya kaki dia basah kena sup dan dia tak nampak siapa yang langgar dia, tapi dia nampak Syahira berada di belakang dia. Okay, so soalan tu tanya, rumusan dia ialah A. Syahira was the one who knocked Akmal's arm. Betul atau salah? Boleh tak kita rumuskan bahawa Syahira yang langgar Akmal? What do we think, class? Yes or no? No. No ya, tak ada rumusan kat situ. Ya, tiada rumusan yang mengatakan bahawa Syahira yang langgar. In fact, Akmal pun kata, did I say that you were the one? Ya, Akmal pun kata, saya tak cakap pun bahawa kamu yang langgar. Jadi A salah. B, the incident happened in the school canteen. Yes or no? Okay, sebelum tu. Kemudian C kata, the incident happened during recess time. Jadi jawapan dia antara B dengan C. Sama ada dia berlaku di school canteen ataupun dia berlaku pada waktu rehat. Antara dua ni yang mana lebih mungkin? What do you think, class? Ikut. C kot. Kenapa C? What do you think C? Kenapa? Dekat the dialogue doesn't mention any school canteen, so Okay, so the dialogue mention a place, kan? They mention a place. The place is noodle store. They mention noodle store. Dia tak mention canteen. Okay, jadi ini ialah supporting untuk C. Dia tak sebut tentang canteen, dia sebut tentang noodle store. Ada tak yang kata jawapan lain? B. Okay. Kenapa kamu rasa C salah? Dia bila tahap SPM ni dia kena boleh terangkan kenapa. Why do you think your answer is correct? Kenapa kamu rasa answer yang lain salah? Okay. Jadi kalau kamu kata B, kenapa C salah? Ada idea tak? Okay, jadi nombor 8 jawapan dia ialah C. Dia testing. Boleh dengar tak? Dengar. Alright, sorry. dengar. Alright, cikgu disconnected tadi ya. Okay, jadi macam yang cikgu cakap tadi, ini ialah contoh soalan yang di mana dia antara dua jawapan, satu jawapan yang ada bukti dan satu jawapan yang tiada bukti. Tetapi bukti untuk soalan B menunjukkan bahawa B ini tidak betul. Sebab tempat dia ialah noodle store. Kalau disebut kantin dekat situ, maka B dah confirm betul lah. Tetapi sebab B confirm salah sebab tempat dia ialah noodle stall, maka jawapan yang paling mungkin ialah C. Ya, harap pelajar boleh faham ya. Alright.
Sebelum kita pergi ke bahagian yang seterusnya, cikgu ingin cikgu minta pelajar tulis kedatangan. Kedatangan tu maksudnya biasanya apa? Nama penuh dengan nombor telefon Biasanya untuk kedatangan tu diminta apa? Oh, just full name. Letak full name dekat situ ya. Letak full name dekat dalam in-call messages tu. Untuk menunjukkan bahawa kamu hadir. Cikgu bagi masa 3 minit untuk letak your full name dekat dalam tu ya. Ya, make sure pelajar letak nama penuh dalam grup, dalam in-call messages tu ya, untuk sebagai kehadiran insya-Allah. Alright, mari kita sambung. Questions 9 to 18. Read the text below and choose the best answer for each space. For each question, mark the correct letters A, B, C or D on your answer sheet. Alright. Jadi bahagian kedua dekat dalam bahasa Inggeris pemahaman ialah inilah ya, apa namanya tu? Dia ada one large text, kemudian dia ada bagi soalan. Alright. Tajuk artikel hari ini ialah Climb Your Way. Rock climbing is one of the most challenging extreme sports in the world. The blank requires climbers to scale a rock wall or a natural formation to reach the summit. Apa maksud summit, kelas? S-U-M-M-I-T. Apa maksud dia? Ya, perkataan yang kita jarang jumpa ya. Summit. Apa maksud summit? Puncak. Puncak, exactly. Ya. Summit bermaksud puncak. Okay, very good. Right. Soalan dia tanya, the blank. The hobby, the activity, the pastime, the leisure. Yang mana paling sesuai untuk ceritakan tentang rock climbing? Rasanya. Aktiviti yang sangat physically demanding ya, memerlukan kebolehan fizikal yang tinggi. Rasanya yang mana paling sesuai? Hobby, activity, pastime or leisure? What do we think, class? The hobby requires, the activity requires, the pastime requires, ataupun the leisure requires.
Activity. Jawapan yang paling sesuai dekat sini ialah activity, ya. Kerana yang lain itu, ya, hobi, pastime atau leisure, ya, dia menunjukkan ataupun dia memberi idea bahawa dia buat benda yang tak berapa menyusahkan, ya, tak berapa susah. Walaupun kita boleh kata rock climbing tu ialah sebuah hobi, tetapi dia ialah hobi yang sangat-sangat memenatkan, ya, sangat-sangat meneran tenaga. Jadi dekat situ yang paling sesuai sebenarnya ialah activity. This activity requires climbers to scale a rock wall or a natural formation to reach the summit. It is definitely not an activity for the faint-hearted, as it will take climbers high blank the ground. Okay. High below the ground, high under the ground, high above the ground, or high up the ground. Yang paling sesuai dekat sini ialah which one? High below the ground, high under the ground, high above the ground, high up the ground. Yang paling sesuai obviously ialah high above the ground, ya. Yang lain tu tidak sesuai. Yang lain tu tidak sesuai. High above the ground. Kalau ada masalah, tolong gunakan feature angkat tangan tu, ya. If you wish to go rock climbing, you must have the strength and stamina. It will take a very long time for a climber to be able to blank the summit. To arrive the summit, to reach the summit, to conquer the summit ataupun to defeat the summit. Okay, tadi kita dah tahu bahawa summit bermaksud puncak. Jadi antara perkataan-perkataan ini yang mana sesuai untuk cerita tentang puncak? Arrive the summit, reach the summit, conquer the summit atau defeat the summit. Ada yang kata A, ada yang kata B. B. arrive the summit. Baru betul. Kalau tak ada perkataan to, maka arrive tidak boleh digunakan. Ya. Kalau dikata kat sini, kalau ada to dekat depan ni, baru jawapan dia ialah arrive. Kalau tidak, jawapan dia ialah reach. Ya, mencapai puncak. Kalau arrive, kita kena ada to. Ya. Arrive tu maksudnya sudah sampai. Sampai ke mana kita tidak tahu. Dia sudah ada, dia kena ada perkataan to dekat depan tu. Baru kita boleh pakai arrive. Okey, harap boleh faham, ya. The activity is very dangerous and accidents may happen during a climb. Due to this, many climbers do not climb back down to the ground. The activity requires specialized blank. Specialized ni maksudnya khusus, ya. Khusus. Jadi, apa khusus yang dia perlukan? Equipment, tool, skill or ability. Okay, kita tengok perkataan apa yang selepas dia. For example, the climbers have an assortment of safety harnesses and ropes to keep themselves from falling to the ground. Ini ialah contoh benda-benda ini. Ya, safety harness dengan rope. Apa maksud harness, kelas? Cuba Google perkataan harness. Apa maksud dia? Cuba pelajar Google sekejap. Apa maksud perkataan harness? Yalah, apa perkataan dalam bahasa Melayu dia? Ya, betul lah, memang dia strap. Strap yang dia pasang sekeliling badan tu kan. Tapi dalam bahasa Melayu dia apa?
Abah-abah. Apa pula benda abah-abah ni? Cikgu pun tak tahu abah-abah ni benda apa. Uh, oh, memang nama kelekapan tu abah-abah Cikgu pun tak tahu. Alright. Tetapi sebab dia cerita selepas itu dia cerita tentang safety harness dengan rope, maka kita tahu dia punya jawapan dia ialah equipment. Equipment. Beza equipment dengan tools ialah equipment benda yang kita letak atas badan kita. Itu ialah equipment. Tools ialah benda yang kita pegang. Itu beza dia. Skills dengan ability tak ada kaitan dengan benda yang kita pakai insyaAllah. Alright. Next, they also wear blank to protect their heads. Apa benda yang protect their heads during a climb? Hats, sun hat, snow cap ataupun helmet. Antara empat ni, of course lah helmet Sun hat apa sun hat? Sun hat tu benda apa? Ada idea tak? Kalau topi biasalah kan, topi tu topi yang ada apa, yang ada duck bill tu lah kan. Hat to cap nama dia. Tapi sun hat apa maksudnya sun hat? Topi matahari apa maksudnya tu? Okay. Kamu sun hat ni maksudnya topi yang di mana dia ada bulat besar keliling kepala dia besar. Biasanya orang pakai dengan dress ke apa ke kan. Tapi apa nama itu dia topi besar yang orang putih pakai pergi pantai. Betul lah tu. Yelah, itulah dia. Kalau kamu Google perkataan sun hat mesti keluar gambar tu punya. Kan? Itu maksud dia topi yang besar. Dia punya tugas dia ialah untuk protect orang yang pakai dia daripada matahari especially tempat-tempat yang jarang ada matahari yang sangat-sangat kuat. Kalau macam tempat kita tak pakailah. Ya, betul. Strap itu ialah tali pengikat. Betul lah tu. Apa nama itu strap yang ada dekat bag kita pun kita panggil strap juga kan. Alright. Jom kita sambung. Besides that, the climbers also carry a bag of chalk powder to make sure their hands are blank. Okay. Kamu pernah nampak tak orang pakai benda ni? Dia ada satu macam pouch ataupun bag yang di mana dalam tu ada serbuk kapur. Dan serbuk kapur tu dia akan letak dekat tangan dia. Especially dekat hujung jari. Pernah nampak tak? So they can maintain their grip on the rocks. Okay. Wet, soggy, dry ataupun arid. Wet, soggy, dry, arid. Wet, basah. Soggy, lembab. Dry, kering. Arid ni maksudnya kontang untuk pelajar yang tidak tahu. Arid ni maksudnya kontang. Biasanya arid ni cerita tentang tanah lah sebenarnya. Alright. Kejap cikgu cerita balik.
Kejap cikgu ada tetamu kejap. Alright. Okay, jadi jawapan dia ialah C ya, dry. Ya, dia pakai serbuk kapur untuk keringkan dia punya tangan dia supaya dia tak slip, kan? Kadang-kadang tangan tu dia berpeluh ke apa ke kan, dia slip. Alright. Yang seterusnya, while most rock climbers were drawn to the biggest and most obvious challenges, a small subset. Apa maksud subset? Cuba Google perkataan subset. Apa maksud dia? Cuba try Google perkataan subset. Apa maksudnya tu? Dia asalnya daripada perkataan set, kemudian ada sub lah dekat depan dia. Apa dia tu? Subset. A small subset. A part of a larger group. Sebahagian ya. Jadi maksudnya subset ini maksudnya sebahagian. Jadi sebahagian kecil daripada blank climbers focus on mastering their athletic potential with smaller objectives. Alright. Jadi dekat sini dia cerita bahawa walaupun kebanyakan daripada tak ada, apa namanya tu, ada orang datang. Ada tetamu. Waktu ni lah ada tetamu datang kan. Alright. So, a small subset sebahagian kecil daripada climbers of free independent solo or team climbers. Alright. Boleh dengar tak? Boleh nampak tak? Testing. Boleh tak? Alright. Kalau boleh, okay lah. Okay, cikgu ulang balik ya. While most rock climbers were drawn to the biggest and most obvious challenges, a small subset of blank climbers focused on mastering their athletic potential with smaller objectives. Alright. Jadi ayat ni kata kebanyakan daripada pendaki diorang tertarik kepada challenges yang paling besar lah, maksudnya gunung kan. Kebanyakan pendaki cari gunung, tetapi ada sebahagian kecil dari free ya. Okay. Yang ini kan
a small subset of blank climbers. Free climbers, independent climbers, solo climbers ataupun team climbers. Jadi yang ini mungkin susah sedikit lah sebab nampak macam lebih kurang aja kan A, B dengan C ni kan. Jawapan nombor 15 ialah A, free climbers. Itu kalau pelajar tak tahu, free climber ni ialah, kamu pernah nampak tak video yang apa namanya tu, orang buat satu benda tu yang namanya parkour, pernah nampak tak? Dia macam apa, dia melompat atas bumbung, kemudian dia naik atas pagar kan, macam-macam kan, lompat punya tinggi, punya jauh. Itu maksudnya free climbing ya. Free climbing maksudnya apa benda pun yang dia boleh naik, dia naik. Maksudnya dia bukannya fokus kepada gunung saja, tak. Apa-apa saja yang dia boleh naik, dia boleh naik. Itu maksudnya free climber ya, free climbers. And then dicerita, okay, yang seterusnya, bouldering, climbing without rope on small cliffs and boulders where it is possible to land relatively safely, first evolved on the boulders of Fontainebleau outside of Paris in the mid berapa entah century. Because bouldering blank, okay, dia cerita tentang satu aktiviti yang namanya bouldering. Bouldering ni maksudnya dia climb, dia mendaki juga. Cukup besar untuk didaki, tapi
Testing, testing. Boleh dengar tak? Dengar. Alright. Boleh. Okay. Alright. Kita sambung. Okay, tadi kita cerita tentang bouldering, ya, yang di mana dia ialah satu aktiviti climbing, tetapi dia climb benda yang jauh lebih kecil, ya. Contohnya macam bukit ataupun batu besar ataupun curam, ya. And then dikata dekat sini without rope, maksudnya tanpa apa-apa alatan keselamatan lah sebenarnya, ya. And then because bouldering blank the climber, okay, allows the climber, permit the climber, let the climber atau authorize the climber to practice intricate movements undisturbed by a rope or safety concerns. Maksudnya sebab dia tak pakai tali ke apa ke, dia boleh, kalau dia nak apa, dia nak bergerak macam mana pun dia boleh bergerak. Ya, itu maksudnya intricate. Intricate ni maksudnya tanpa limit, ya. Macam mana dia nak bergerak, dia boleh bergerak. Jadi rasanya yang mana paling sesuai? Allow, permit, let atau authorize. Jadi dekat sini dia nak kata bahawa bouldering membenarkan ataupun membiarkan. Jadi yang mana satu perkataan yang paling sesuai, kan? Dekat sini ditulis membenarkan, mengizinkan, membiarkan. Kalau nak cerita tentang benda yang sepatutnya tidak boleh membenarkan apa-apa pun, betul tak, kan? Sebenarnya batu tu bukannya dia nak boleh halang kita daripada nak daki dia pun. Tetapi kalau kalau ayat itu meminta kita untuk kalau ayat itu meminta kita untuk supaya benda yang biasanya tak boleh buat sesuatu, nak juga buat sesuatu, maka kita gunakan, dalam kes ini, kita gunakan allow, ya. Yang paling sesuai dekat sini ialah allow, bukannya permit, bukannya let dan bukannya authorize. Sebab yang namanya batu tu, dia cuma boleh allow sahaja. Dia cuma boleh membiarkan, dia cuma boleh allow, dia tak boleh permit, dia tak boleh let, dia tak boleh authorize, ya. Jadi jawapan dia yang paling sesuai dekat sini ialah A. Sebab batu tu, yang namanya batu tu, dia cuma boleh allow sahaja. Dia tak boleh permit, dia tak boleh let dan dia tak boleh authorize. With approximately 450 commercial climbing gyms in the United States and blank opening up every month. Okay, jadi dia kata lebih kurang 400 gym untuk climbing yang dibuka di United States sahaja dan blank dibuka setiap bulan. Much ataupun more ataupun a lot ataupun a few. Rasanya yang mana? Much opening up, more opening up, a lot opening up ataupun a few opening up. Jadi yang paling sesuai ialah more, ya. More opening up every month, ya. More opening up every month. Sebab kalau nak pakai yang lain ini, much more, a lot more, ya. Dan a few salah lah. Alright, nombor 18. The sport's recent growth has caused pressure on many popular outdoor areas, resulting in land access issues that drive its more adventurous devotees to seek out new terrain. Ini sebenarnya dia salah eja, ya. Ini sebenarnya dia salah eja, ya. Cuba betulkan. Cara ejaan dia sebenarnya ialah devotee, D-E-V-O-T-E-E-S. Ya, cuba betulkan, ya.
Devotees ni maksudnya orang yang buat ataupun orang yang percaya dengan benda itu. Okay, jadi ayat ni kata, the sport's recent growth has caused pressure on many popular outdoor areas, resulting in land access issues that drive its more adventurous devotees to seek out new terrain. Alright, jadi sebenarnya ayat ni kata bahawa sebab sukan ini semakin popular, maka maka orang yang sebab semakin banyak orang suka rock climbing, maka semakin banyak orang cari tempat lah untuk rock climbing kan, especially tempat-tempat yang biasanya tidak dibenarkan untuk rock climbing. Itulah sebenarnya masalah dia ya. Apabila orang yang pergi ke tempat untuk rock climbing yang tidak dibenarkan. Ya, Okay. Much of climbing's future lies in the vast areas of the blank that have not been systematically explored by first ascenders. Okay. Maksudnya masa depan sukan mendaki ini terletak di vast areas of the blank, of the earth, of the world, of the globe, or of the realm. Yang mana sesuai? Vast areas of the World. Vast areas of the earth, world, globe ataupun realm. Jawapan dia ialah world ya. Yang paling sesuai sekali, vast areas of the world. Ya, earth dengan globe ini dia spesifik, dia agak spesifik ya. Tetapi world ini dicerita tentang the whole world secara umum. Dunia ini ya. Sebab earth ini kan nama planet ni kan ya. Dan globe ini pun kalau kita cerita tentang globe, kita boleh cerita tentang benda tu, globe yang kita boleh pegang dan kita boleh tengok kan, itu pun nama globe juga. Jadi jawapan dia ialah world. Alright. Kita ada masa lagi. Alright. Part 3. You are going to read an extract from an article. For questions 19 to 26, choose the correct answer and mark the correct letter on your answer sheet. Alright, yang ini ialah Okay. Macam mana nak baca ni? Oh, baca ke bawah ya, ke bawah. Tracy and her husband has just moved to their new luxurious home in the autumn of 2009. It might seem like her life was perfect and filled with much joy. They had a vivacious 4-year-old daughter named Katie, a grouchy Siamese cat, and an infant son. However, this little bundle of joy, Kevin, had a health condition which is still a mystery. Ada banyak perkataan yang kita jarang jumpa dekat sini ya. Betul, salah satu daripada dia ialah vivacious. Cuba Google perkataan vivacious. Apa maksudnya? Itu ialah perkataan yang kita jarang jumpa. Vivacious. Google kata apa? Perkataan mana, cikgu? Sekejap cikgu tanda. Vivacious. Kemudian grouchy. Kemudian bundle of joy. Yang itu pun cikgu nak minta kamu cari juga. Tiga perkataan. Ya, vivacious ni maksudnya lively and animated. Lively and animated. Animated tu maksudnya dia riang dan dia riang dalam cara fizikal. Faham tak? Kita kadang-kadang nampak kan budak-budak jenis macam tu kan, yang aktif aja, melompat sana sini. Itu maksudnya vivacious ya. Riang daripada segi fizikal. Kemudian grouchy. Apa maksud grouchy?
Maksud dia irritable and bad-tempered. Grumpy. Yeah. Irritable and bad-tempered. Ya, irritable and bad-tempered. Maksudnya cepat ataupun senang marah. Itu maksud dia ya. Irritable and short-tempered. Itu maksudnya grouchy. Itu pun perkataan yang kita jarang jumpa kan. And then, apa maksud bundle of joy? Itu ialah satu frasa yang bermaksud apa? Anak yang baru lahir. Exactly. Ya, memang tepat. Ya, anak yang baru lahir. Okay, very good. Itu maksud dia ya, anak yang baru sahaja lahir. Jadi perenggan ini kata, dia ada seorang anak perempuan yang riang, seekor kucing yang senang marah dan seorang anak lelaki yang baru lahir. Tetapi anak lelaki yang baru lahir itu yang namanya Kevin has a health condition which is still a mystery. Okay. Kevin had been born hypotonic. Ini ialah keadaan dia ya, keadaan medical dia tu, health condition dia. Which basically means he had an abdominal hernia, a heart murmur, strange folds on his ears, and a V-shaped birthmark in the center of his forehead. Jadi kesemua ini ialah simptom masalah kesihatan Kevin. It was disheartening. Okay, disheartening. Apa maksud disheartening? Ya, disheartening ni bermaksud ya menyedihkan ya. Menyedihkan. It was disheartening for Tracy to see her son placed under intensive care. The geneticist knew that the condition of Tracy's son was a genetic disorder, but he could not place it. Yeah. After weeks of care in the hospital, he was healthy enough to go home. However, he remained undersized and underweight, hardly able to hold up his head. Amid the busy routine of feeding and rushing Katie to school, Tracy realized that her baby was a little quiet and weak for his age. They often wondered whether he was aware of his surroundings. Jadi, itu dicerita lagi lah tentang masalah kesihatan tu ya, ada lagi. In December, they were called to a small room at the Alberta Children's Hospital, where Dr. Evan explained that a piece of her son's genetic coding simply was not there. He handed them a pamphlet which provided them some explanation of his condition that is renamed Kleefstra syndrome. Okay, jadi diorang dah dapat tahu bahawa keadaan ini ialah satu keadaan genetik. Maksudnya dia lahir dengan keadaan ini ya, itu maksudnya keadaan genetik. Dan nama keadaan itu ialah Kleefstra syndrome. Kevin had developmental problems because every single cell in his body would be duplicated, even with the tiniest wounds. However, because of the limited cases of this disease, the pamphlet could only provide anecdotes rather than a prognosis. Okay, apa maksud prognosis? Cuba cari. Ini ialah medical term ya. Ini ialah satu perkataan yang asalnya daripada dunia perubatan. Apa maksud prognosis? Cuba cari. The likely course of medical condition. Okay, prognosis ialah
Kalau nak cerita senang ialah kalau macam kawan kita cakap tadi, apa? The likely cause of a medical condition. Kalau dalam bahasa Melayunya pun kita sebut prognosis juga. Tapi senang cakap, kemungkinan terbesar untuk sesuatu penyakit. Ya, kemungkinan terbesarlah. Itu maksudnya. A patient of this disease would likely face obstacles in speech, mobility and learning. These can be overcome if he is lucky. Alright. Jadi dekat perenggan ini dia cerita detail lah tentang apa benda itu ya. One evening as the family was having dinner, Katie suddenly jumped from her seat and skipped to her brother in his high chair. She set herself behind Kevin, hands clutching either side of his chair, and started flinging herself from one side of his head to the other. Then she looked at him and said, "Hello, Mr. Cutie Cute." Unexpectedly, his face erupted into a grin. He gave a sudden, gurgling, exuberant laugh. It was then that we realized this boy could feel joy, and we had to find him. Alright, jadi sebelum ini, dia orang ada masalah yang di mana mereka percaya bahawa kerana penyakit ini, ya, Kleefstra syndrome ini, mereka rasa seolah-olah macam Kevin tu dia tak perasan pun apa yang berlaku tepi dia tahu. Sebab dia tak respon. Tetapi one day sebab kakak dia Katie ni tiba-tiba pergi main dengan dia dan dia pun gelak. Dan apabila dia gelak tu mereka tahu bahawa sebenarnya budak ini dia sedar bahawa kita ada dekat situ dan dia seperti budak biasalah. Ya, dia bukannya ada masalah dengan kebolehan dia untuk faham apa yang berlaku tepi dia. Alright. A new chapter began in their lives. There were monthly visits to an overworked early intervention clinic that recommended rudimentary physical therapy, such as exercises, to encourage rolling over and sitting up. Okay, first kali diorang pergi klinik yang recommend supaya Kevin buat exercises, physical exercises. The workout seemed too much for Kevin. Tracy pushed the therapists for better ways to address Kevin's disorder. Okay. Sebab mula-mula sekali klinik tu dia recommend physical physical workout tetapi terlalu memenatkan. Jadi mereka pun push supaya cari cara yang lebih bagus. Alright. Tracy was determined not to give up. Using her background as a research editor and radio producer, she continued to look further. She would read any book on disability and the brain that she could get hold on. With knowledge from one of the books, her father helped her build a crawling track in their living room. The track, which was a ramp with low sides made of heavy plywood, was propped at an angle, so it would help her son to move. Alright, jadi dekat dalam perenggan ini dicerita apa yang ibu dia buat lah. Ibu dia cari jalan supaya anak dia boleh exercise tanpa terlalu penat. And then, after attending a program for a week, Tracy returned home and reorganized the main floor of their house for their son's therapy. They filled their living room with maps and flashcards with words and dots for counting. Tracy was responsible for running her son's therapy program. Every day, she and her husband would be holding up flashcards containing words, numbers, or sentences. Apart from this, their son's diet too had to be monitored. He had to eat food free from allergies and inflammatories to eliminate any possible nutritional impediments to his development. Perenggan ini dicerita apa yang family itu buatlah untuk overcome masalah ini. First kali dia cerita tentang terapi kan, cerita tentang flashcard. Flashcard ni maksudnya kad yang kamu boleh tunjuk kan. Pernah nampak tak?
kad yang kita tunjuk kat bayi, ni benda apa, ni benda apa, ni benda apa kan. Itu namanya flashcard. And then also pemakanan pun dia kena tengok juga. And then finally, all of Tracy's efforts were worth it. By the time Kevin was 7, the family was no longer doubtful that he had the ability to learn. He could tell his name and address, draw a picture, and even spell the words. Though a year behind schedule, he went to get kindergarten in a normal school. And then finally, by the time dia umur 7 tahun, dia dah normal, kan? Dia dah biasa dah, boleh belajar dan boleh bercakap, mengira, menulis seperti budak yang lain. Alright, jadi rasanya kelas kita malam ini sampai di sini sahaja ya. Cikgu minta maaf ada banyak gangguan, ada banyak masalah ya. Kita akan sambung minggu hadapan insya-Allah ya untuk jawab soalan-soalan ini. Sebelum cikgu tutup kelas, ada soalan tak? Any questions, class? Tak ada. Kan kelas kita sampai 9.45 kan? Tidak? Alright. Kalau tak ada masalah, cikgu jumpa minggu hadapan insya-Allah. Ya, thank you for coming. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you, teacher. Alright. Terima kasih cikgu. Thank you, teacher. Okay. Good night. Bye cikgu. Good night, teacher. Good night. Good night.